John. Vale. Okay. Oh, this one in front of me, ah. Ya. Kalau boleh lah, ha? Boleh. Apa dia rumah biru? Dia rumah biru. Dia rumah biru. Aku ni rumah biru. I'm coming for you. Go. I'm coming for you. Yeah, block. Ah, no, no. What the fuck? Not the weapon. Success. Success. Dia mesti kaya. Confirm kaya. Dah. Look, kita mesti kaya. Kesian tu. Apa first aid kit?